Seorang penganggur dan seorang petani berdepan hukuman gantung sampai mati setelah dihadapkan di Mahkamah Majistret di sini hari ini atas pertuduhan mengedar dadah jenis ganja di Simpang 4 di sini bulan lalu. Tertuduh Tuan Amiruddin Tuan Ali 29 tahun dan Anas Syakir 33 tahun menjawab faham selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Majistret Siti Nurhasliza Mat Ali. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada kedua-dua tertuduh. Berdasarkan kertas pertuduhan, tertuduh didakwa secara bersama mengedar dadah jenis ganja seberat 266.291 kilogram.